Yo, what up everyone? Apa khabar semua saudara dan saudari sehatku sekalian? Hey, so hari ini satu hari bulan April, dah masuk hari ke-14 kita semua di lockdown di rumah. Nah, walaupun kita di lockdown di rumah, tak boleh nak keluar rumah, tapi itu bukan alasan yang kita tak boleh bersenam di rumah untuk elakkan perut buncit. Alright guys, so hari ini saya nak kongsikan dengan anda tips senaman yang korang boleh buat menggunakan kerusi. Alright, so bila kita duduk rumah, kita kena gunakan apa yang kita ada dekat rumah untuk membantu kita bersenam, untuk membantu memastikan kita semua on track supaya kita semua tak naik berat badan selepas habis tempoh lockdown ni. Alright guys, so hari ini saya akan kongsikan dengan anda 6 senaman cardiovascular yang korang boleh buat dengan menggunakan kerusi ni. Saksikan. Alright, sebenarnya boleh je kita buat senaman cardiovascular biasa di rumah, macam knee high ataupun butt kick ataupun lompat bintang, boleh je sebenarnya. Cuma dalam situasi sekarang mungkin kita boring, nombor satu. Nombor dua, kalau kita buat benda yang sama je, badan kita tak akan berubah. Kenapa? Sebab kita asyik lakukan perkara yang sama, beri tekanan yang sama. So berikan tekanan yang berbeza kepada badan kita adalah sesuatu yang sangat-sangat bagus. Ianya memberikan tekanan yang berbeza kepada setiap muscle, dan muscle kita akan berinteraksi dengan cara berbeza dengan setiap tekanan yang kita berikan. Oleh itu, cara paling mudah yang korang boleh buat dalam situasi macam ni, gunakan apa sahaja yang ada kat rumah. Contoh, macam kerusi ni. Alright guys, so first, before kita start, kita akan buat regangan badan dulu. Nah, regangan kita akan buat leg swing kiri dan kanan. First, apa korang kena buat, dada tolak ke atas, badan tegak, pastikan dia punya bontot, tonggek, hips you, tolak keluar. Jangan buat macam ni, jangan selantir. Setiap kali bila saya tunjukkan apa ni, teknik senaman, saya kurang buat slanted. If you slanted macam ni, you akan sakitkan tulang belakang. Ingat tu, tulang belakang kita sangat penting. Kita nak pakai tulang belakang kita lama tau. Alright, so pegang chair korang, dada tolak ke atas, keraskan korang punya bahu, steady, lock bahu. Pastikan kaki kanan dulu, lepas tu kaki kiri. Kalau korang selesa buat kaki kiri dulu pun tak apa, kiri kemudian kanan. Nah, buat 10 repetition untuk setiap kaki. Buat sekali saja cukup. Ini hanya regangan badan, kita nak bagi darah mengalir. Nombor 1, nombor 2 nak regangkan badan kita sebelum kita start senam. Alright guys, one, go, swing, 1, 2, habis je belah kanan. Lepas tu terus buat belah kiri. Angkat kaki kiri, relax, swing je. Dari kiri ke kanan, dari kiri ke kanan, dari kiri ke kanan. The first exercise that we're going to do is we're going to do squat press. Kenapa saya suka buat squat? Now, squat is really good exercise. Squat ni membakar lemak lebih banyak daripada you buat senaman cardiovascular biasa macam berjoging. It's really good. And squat juga menguatkan korang punya muscle, terutamanya bahagian core, bontot dan juga peha korang. Ini bagus. Bila bahagian core, perut dan bontot dan kaki korang kuat, ianya membantu untuk korang bakar lemak lebih banyak di bahagian pinggang dan abdomen. Alright guys, dan yang paling best juga kita akan buat squat press. Nah, squat press ni mengaktifkan seluruh badan korang serentak. Bila muscle semua aktif di seluruh badan serentak, ini membantu bakar lemak lebih banyak walaupun korang sedang berehat. Alright guys, betul-betul. Bila korang turun, pastikan pinggul korang di level sama level dengan lutut. Korang punya kursi pegang di atas kepala. Bila korang bangun, terus tolak kursi tu ke atas. Okay, kita akan buat ni sebanyak yang korang boleh. Kalau korang mampu buat 10, okay, buat 10 repetition. Tapi buat banyak set. First set buat 10, second set buat 10 lagi, third set buat lagi 10. Rehat antara mungkin dalam 30 saat atau 45 saat antara setiap set. Lagi banyak korang buat, lagi bagus. Let's start. Alright guys, 1, 2, go. 1, 2, 3. Senaman yang kedua, korang akan buat chair lunge swing. First, korang akan berdiri dalam keadaan lunge. Kalau kaki kanan ke belakang, korang akan swing dari belah kanan ke belah kiri. Kalau kaki kiri ke belakang, you akan swing dari kiri ke kanan. And then, bila you swing you punya chair, pastikan you gerak seluruh badan. Kita akan swing daripada bawah ke atas. Pegang chair korang segenggam seerat yang boleh dalam bentuk lunge, kiri dalam bentuk lunge. Now, swing daripada bawah, satu badan, pusing ke depan, terus kiri, satu. Pusing satu badan. Bila you pusing satu badan, you akan pastikan you menggerakkan semua bahagian oblique, ribcage dan juga abdomen you serentak. Itu yang bagus. Kita akan buat belah kanan, kemudian belah kiri. Macam saya selalu pesan sebelum ni, buat sebanyak yang boleh. Alright guys, let's go. Let's start.
senaman. Yang ketiga, kita akan buat chair side lunges. Letak kursi kiri dan kanan, kita akan buat kaki kiri dulu atau kaki kanan. Alright, so letak kaki kanan dulu dekat you punya chair. Now, what you gonna do is, korang akan turun lunges. Now, bila korang turun, kaki bontot korang turun sampai tahap level sama level dengan lutut. Tahan sekejap and then naik. What you gonna do is, dada korang tolak ke atas, pastikan tangan korang stable. Banyak orang kadang-kadang bila dia buat macam ni saja, jangan. Pegang tangan korang ataupun korang boleh pegang kaki korang untuk stabilkan diri korang. Yang penting korang semua buat dalam keadaan yang stable. Okay guys, nah, turun kita akan buat satu bahagian kaki dulu. Kemudian kita buat yang bahagian lagi satu pula. Alright guys, relax, ada tolak ke atas. Pastikan pinggul korang tonggek. Ready, 1, 2, go. 1, 2, 3. Dan senaman yang keempat guys. Now this one kita panggil alternate crunches chair set. Now you gotta first korang akan duduk di hadapan kerusi sikit. Jangan ke belakang sangat. Duduk di hadapan. Pastikan badan korang dah ditolak ke atas. Angkat tangan korang, pegang di belakang kepala. Pastikan korang menegak, melengkungkan sikit korang punya dada tu. Jangan slanted macam ni. Supaya korang bila korang tarik, korang rasa stretch dekat korang punya core. Hidupkan korang punya core. Kaki korang asingkan, jangan rapat. Nah, tolak siku kanan kepada lutut kiri and then siku kiri kepada lutut kanan. Macam ni, tekan perut. 1, 2, 3. Buat sebanyak yang boleh. Dan bila korang lakukan ni, matlamatnya bukannya menolak siku kepada lutut. No, korang punya aim adalah tekan perut. So gerak guna perut saja. 1, 2, 3. Senaman yang kelima pula. Now guys, kalau korang buat ni dengan fokus yang betul, saya pasti korang semua dah berpeluh macam saya sekarang ni. Now ingat, buat semua senaman ni sebanyak yang boleh. Kalau boleh, cuba buat dalam 4 set. 4 set maknanya you akan buat mungkin 10 atau 20 repetition perulangan. Lepas tu korang rehat sekejap, lepas tu sambung set kedua, rehat, sambung set ketiga, rehat, sambung set keempat. Jangan buat satu set je. Kesilapan yang banyak kita buat bila dalam setiap senaman adalah lakukan satu set saja. Kalau you guys nak lakukan tu sebagai korang punya panaskan badan, buat satu set, buat sebanyak repetition yang boleh, okey. Tapi dalam semua jenis senaman, cuba buat lagi banyak set, lagi bagus. Dan saya sekarang dah berpeluh. Yang paling best ni, saya punya perut is on fire, brother. Dia dah start mula bakar lemak banyak, dia dah start mula, apa orang kata, keraskan perut saya. So macam, ya, yeah, tegang aku rasa sekarang ni. Okay, the next exercise we're gonna do is, kita akan buat palm touch, toe touch crunches guna chair. Ingat, macam sama macam kita buat yang nombor 4 tadi. Bontot korang duduk ke depan sikit, jangan ke belakang. Pastikan badan korang menegak. Korang akan angkat tangan dari sisi macam ni. Dan first korang akan buat, korang akan touch kanan belah kiri dan belah kiri belah kanan. You akan touch crunch perut tu. Cuba sentuh korang punya ibu jari. 1, patah balik. 2, patah balik. 3, and then bila korang patah balik tu, dada tolak ke atas semula. And then crunch. Semula, crunch. Semula, crunch. Semula, crunch. Alright guys, dah selesai semua 6 senaman menggunakan kerusi di rumah untuk membantu mengelakkan perut buncit. Nah, bagi mereka yang menonton video ni, kalau korang ada apa-apa soalan nak tanya ataupun ada pendapat tentang semua senaman yang saya kongsikan hari ni, jangan lupa komen di bawah video ni dan jangan lupa juga tekan button like dan juga share supaya orang lain pun boleh melakukannya di rumah sama macam kita. Alright guys, see you guys again. Bye-bye.